working as a front line in Sunway Province Hospital. Hi everyone, I'm Sim Z, a nurse from Accident and Emergency Department, Sunway Medical Center. I am proud and honored to be working during this MCO period. Kerana dapat memastikan gas-gas quarantine daripada luar negara selesa di sini. The Passionate Wildlife Team and I are keeping our animals safe, clean and well fed. Tapi gembira lah, waktu kita dah dapat membantu frontliner dan untuk negara. Terima kasih kepada Sunway dan Tan Sri kerana memberikan safety kit beserta vitamin kepada staf-staf yang bertugas. Terima kasih rakan-rakan di Sunway. Terima kasih rakan-rakan kami dekat Sunway. Saya berbangga menjadi sebahagian daripada keluarga besar Sunway. Terima kasih Sunway Group dan Tan Sri so tiga untuk safety kit. Terima kasih Tan Sri dan Sunway Group untuk tiga safety kit. Thank you Sunway for stay safe. Thank you Sunway for the stay safe. Thank you Sunway. Terima kasih. Thank you. Thank you. Thank you very much. Together is one. Let's fight this COVID-19 virus together. Stay home, stay safe, stay strong.